Ini akan menggiri di nikat. Bukari. Aku bana. Kajarin dah hebat ini kajarat coba gurit. Umum kamu impuri ku ye, kumandi kondale kakak ni mungkin nak nak kira impu hidamat ya. Kajen dah hebat sistem polis itu kuli rabu. Bulele nukupuka moto fasi nukuli mulau kundo tonga na dani mibiri kome kujiangu tuze tulanya gigwa itoro nukura.